Pernah tak tiba-tiba kita rasa macam nak makan coklat chip cookie kan? Tapi tak ada kat rumah. Malas nak keluar beli. So, Ellie sarankan korang cuba resepi ni. Resepi ni dalam masa 5 minit saja korang dah ada dah coklat chip cookie tu. Yang bestnya, dia tak ada pakai sebarang telur. Dan Ellie akan tunjukkan 2 cara, iaitu biskut coklat chip cookie yang lembut dan juga yang rangup. So, mula-mula sekali, cairkan sedikit mentega. Kau tengok microwave aku tu, buat hal pula dia. Sementara kita tunggukan mentega kita tu untuk cair, jom kita sediakan coklat. Ellie pakaikan sedikit coklat chip. Tengok coklat chip aku dah bergabung. Ya Allah. Seeloknya coklat chip lah, dah nama pun coklat chip cookies kan. Tak apalah, Ellie potongkan dia sekejap untuk jadikan dia bentuk-bentuk kecil. Ya Allah, apalah masalah aku hari ni. Tak apa, kalau kata tak ada coklat chip, korang boleh pakai coklat yang biasa. Potongkan kecil-kecil macam ni. Wajiblah ada nama pun coklat chip cookies kan. Okey, ambilkan kita punya mentega cair tu. Dan lepas tu kita akan gabungkan dengan bahan-bahan lain seperti sedikit gula perang. Lepas tu masukkan sedikit susu segar ataupun kalau tak ada masukkan air. Kemudian masukkan baking soda. Lepas tu masukkan sedikit tepung gandum. Last sekali kita akan masukkan secubit garam untuk sedikit rasa. Macam tu je lah bahannya. Senang je kan. So, lepas tu kita gabungkan semua bahan kita ni. Tak payah nak pakai mesin bagai. Pakai je sudu korang tu. Macam tu je. Lepas tu gabungkan dia elok. Dan lepas tu Ellie akan mampatkan dia dan bulatkan dia sebagai satu dough. Okey, kita akan startkan dengan cara yang pertama. Lapikkan dengan baking paper dulu. Dan untuk cara pertama ni, kita akan buat giant chocolate chip cookie. Okay? Kita boleh buat 2 bahagian. Lepehkan dia kepada dalam 1 ke 1.5 cm macam tu. Memang yang jenis yang ni kita nak tebal tau. Bulatkan dia elok, cantik macam tu. Barulah nampak cantik. Alright, dah ready dah untuk bakar. So, Ellie akan masukkan dekat dalam microwave dan microwavekan dia selama 70 ke 90 saat pada suhu medium. Kalau katalah korang tak ada microwave, boleh juga bakar dalam air fryer ataupun oven selama 3 ke 5 minit. Jangan lupa untuk preheat dulu, okay? Untuk microwave tak payah. Dah siap dah kita punya giant chocolate chip instant. Giant chocolate chip. Tengok tu, sasul-sasul dah aku. Tak apalah. So, sekarang ni kita nak bagi dia sejuk dulu. Sejukkan selama 8 ke 15 minit macam tu. Kalau tidak, nanti dia akan relai. Percayalah cakap Ellie. Alright, so kita punya cookie ni pun dah siap. Dah sejuk elok. Nampak tu besar weh. Sebesar muka sikih ni. Jangan risaulah, Ellie tak adalah nak bagi dia makan sebab coklat kan. Sajanya nak tunjuk betapa besarnya coklat chip cookie ni. Alright, so jom kita tengok betapa lembutnya lah coklat chip cookie kita ni. Tu dia. Ellie memang suka coklat chip cookie yang lembut-lembut macam ni. Tambah pula besar sebabun macam ni. Yang lagi best, resepi ni tak pakai sebarang telur pun. Yang itu yang seronok tu. Orang yang tak boleh makan telur pun boleh juga makan coklat chip cookies gini. So, kalau katalah korang tak suka yang jenis lembut macam ni, jom kita cuba buat yang rangup pula. Sama juga adunan macam tadi juga. Ellie ambil sebahagian daripada giant chocolate chip cookie kita tadi tu yang kita tak bakar tu kan. Ellie bahagikan kepada 6 bahagian. Lepehkan dia dengan sudu. Lepas tu korang bentukkan dia elok-elok. Kalau korang nampak macam ada rekah-rekah tu, korang penyek-penyek lah sikit supaya dia tak senang pecah. Sekarang ni tinggal nak bakar je lah. So, untuk yang rangup ni, Ellie akan microwavekan dia selama 80 ke 120 saat. Lama sikit lah, dalam 30 saat macam tu. Sama juga kalau kata korang bakarkan dekat dalam air fryer dengan oven, jangan lupa untuk preheat Macam tu sahajalah resepi kita. Dan macam biasa, tunggu dia sejuk dulu 8 ke 15 minit. Kena bawa bersabar. Takut nanti bila korang angkat umpil tu kalau pecah, boleh lah makan tapi pecah lah korang punya chocolate chip cookies tu kan. Untuk yang rangup ni kan, memang korang wajib lepehkan dia. Ellie sarankan dalam setengah sentimeter macam tu, barulah dia akan rangup elok. Tu dia, nampak tu rangup kan? Yang mana satu korang suka? Yang jenis besar dan lembut macam tadi ataupun yang jenis crispy yang rangup macam ni? Jangan lupa untuk tagkan Basically, okay? Selamat mencuba!